Baik, kita boleh mulakan. Hari ini kita buat kuliah hadis. Hadis yang ke-97, muka surat 5352. Baik, kita boleh mulakan. Siapa nak baca, buka mic ni. Yang tak baca, tak payah buka lah. Yang baca, buka mic. Okey, silakan. Boleh. Yang buka lah tu. Okey. Anhuma. Baik, ya. Saya mak semula. Dalam hadis yang dibaca ini, iaitu berkaitan dengan nikmat. Diterangkan tentang nikmat. Yang mana nikmat, kedua nikmat ini manusia boleh tertipu. Manusia boleh tertipu, iaitu pertama as-sihah, iaitu kesehatan. Yang kedua wal faragh, kesempatan ataupun masa lapang. Jadi kedua nikmat ini manusia boleh tertipu daripada mengibadati Allah Ta'ala, atau tertipu kerana tidak bersyukur dengan Allah Ta'ala. Akhirnya sakit yang membawa kepada parah kematian, maka itu akan menyesal buat dia. Kenapa dulu waktu aku sihat aku tak beramal, aku tak beriman. Jadi kesehatan itu telah menipu dia. Begitu juga dengan masa yang lapang. Tiba-tiba diberi satu masa yang begitu sempit, sukar buat dia. Pada masa lapang dia lupa nak mengibadati Allah Ta'ala. Bila masa yang paling sukar, kalau masa peperangan itu adalah masa yang paling sukar. Nak solat pun susah, nak beribadat pun susah. Jadi teringatlah pada masa lapang dia telah mengabaikan masa itu untuk mengibadati Allah Ta'ala. Itu dikatakan dua nikmat yang dikatakan kebanyakan manusia tertipu dengan kedua nikmat ini. Jadi bila diceritakan tentang luasnya rezeki ini, kadang kita hanya memandang kepada harta. Harta itu saja kita katakan sebagai rezeki. Saya teringat kepada apa yang Dr. Fadilah Kamsah dia kata. Dia meletakkan rezeki-rezeki ini. Cantik jugalah kalau kita nak ulang-ulangkan. Pertama dikatakan bentuk-bentuk atau berbagai bentuk rezeki ini yang kita tidak sedari. Rezeki
dapat bangun awal pagi. Ya, rezeki juga. Kerana rezeki diberikan satu lagi masa untuk menerokai hidup. Itu rezeki. Kemudian rezeki dapat berteduh di bawah satu bumbung. Kemudian rezeki dapat berjumpa mak ayah. Rezeki dapat bermesra dengan adik-beradik. Rezeki dapat berjumpa sahabat handai. Rezeki dapat masak dan makan. Rezeki dapat bergerak ke mana-mana. Rezeki diberikan kesihatan dan kecergasan. Rezeki diberikan udara untuk bernapas. Rezeki diberikan kenderaan untuk bergerak. Rezeki diberikan keamanan negara. Rezeki diberikan internet untuk membuat atau mencari ilmu. Rezeki diberikan pakaian untuk menutup aurat. Rezeki diberikan dapat belajar. Rezeki diberikan mata untuk melihat. Rezeki diberikan hati untuk merasa. Rezeki diberikan akal untuk berfikir. Rezeki diberikan tangan dan kaki untuk bekerja. Rezeki diberikan Islam untuk menjadi pegangan hidup. Nampak tak luasnya rezeki yang kita kadang tidak menghargai. Kita ingat hanya sekadar makan minum rezeki, dapat harta rezeki. Kalau kita dapat belajar pun rezeki, termasuk rezeki. Itu luasnya rezeki. Baik, sambung lagi kandungan hadis. Siapa nak baca kandungan hadis? Sila buka. Mic dia buka. Sambung. Terdapat. Kita ni di dunia diibaratkan sebagai kita berdagang. Terkadang seorang pedagang tu dia untung ataupun rugi. Dia berniaga. Dalam berniaga tu untung atau rugi. Jadi artinya kalau seandainya kita gunakan sebaik-baiknya modal kita, maka untunglah kita. Tapi kalau kita sudah sia-siakan dia, maka kita akan menanggung kerugian besar. Jadi itu diumpamakan kehidupan kita dengan akhirat. Ada kaitan dia. Amal ibadat yang kita buat itu adalah satu modal yang kita akan membawa keuntungan di akhirat. Tapi dengan kesempatan atau kelapangan yang ada di dunia ini, kita mengabaikan daripada kita beribadat kepada Allah, atau kita mensia-siakan dengan berpoya-poya dan penuh dengan kekosongan tanpa pengisian ilmu, dan tanpa kita beramal. Jadi akhirnya atau akibatnya kita kembali kepada Yang Maha Pencipta. Sebab sesuatu yang pasti dikatakan ialah kematian. Itu adalah pasti, tidak boleh nak nafikan.
Ya, kematian itu adalah pasti. Jadi bila ya kematian datang, ya pada masa itu ya tidak ada artinya lah kehidupan yang kita hidup tadi hanya penuh dengan ya kelalaian. Jadi disitulah pentingnya antara ya kehidupan dunia ya dengan kehidupan akhirat. Ya, jadi jadikanlah dunia ini sebagai satu ya titian atau jembatan untuk kita boleh melalui ya alam akhirat dengan selamat. Ya. Sebab itu dikatakan juga ya kita suruh jaga diri. Jaga diri maknanya suruh jaga kesihatan. Ya, apa guna kita jaga kesihatan? Kalau kita sehat, kita beribadat selesa. Tapi cuba kita sakit, kita beribadat, kita rasa ya, cukup tidak selesa. Walaupun kita tetap beribadat, tapi tidak selesa macam mana ketika kita sehat. Nak rukuk sakit, nak sujud sakit, nak duduk sakit. Ya. Jadi ya, tak ada selesa langsung. Ya. Tak boleh berdiri, kita duduk kerusi. Kat kerusi pun duduk pun punggung sakit. Ya. Jadi tak selesa juga. Ya. Jadi artinya ya, kesehatan itu adalah diperlukan. Ya. Dan maknanya ya, walau bagaimanapun kita wajibkan diri kita untuk menjaga kesehatan. Ya. Seandainya kita sudah berusaha untuk menjaga kesihatan dengan sebaiknya tapi datang juga sakit, ya, itu adalah ya ujian buat kita ya untuk kita redha ataupun tidak. Contohnya, ya Nabi Ayub alaihissalam tak jaga kesihatan. Nabi Ayub jaga kesihatan. Ya, tapi datang sakit itu sebagai cobaan buat dia, ujian buat dia. Adakah seorang rasul itu tak sakit? Nabi SAW pun sakit kepala. Ya. Nabi SAW juga demam. Dan demam dia panas 2 kali ganda daripada umatnya. Jadi semua itu adalah ya, ujian. Bukan artinya seorang yang memiliki Quran dalam dada, dia terhindar daripada segala penyakit. Ya. Jadi jangan kita anggap demikian. Nabi dalam dadanya ialah Al-Quran. Dalam dirinya adalah Al-Quran. Ya. Jadi Nabi juga ya menghadapi sakit sebagaimana manusia lain juga menghadapi. Ya. Hanya sakit Rasul ini tidaklah ya sampai ya mengurangkan kemertabatan sebagai seorang Rasul. Ya. Macam demam, ya, demam panas, itu kebiasaan daripada ya manusia-manusia lain. Ya, sakit kepala, ya, itu juga kebiasaan pada manusia-manusia lain juga. Ya. Jadi, ya, dan kalau kita pahami bahawa ya, sakit itu satu ujian, ya, dan kesabaran itu membawa kepada pahala atau ganjaran besar di sisi Allah. Sebenarnya sabarnya Nabi Ayub alaihissalam, ya, ketika dia sakit dia sabar. Dan dia mengetahui ketentuan Allah Ta'ala, ya, kesembuhan itu daripada Allah. Dia yakin. Ya. Maka kalau kita ada ya, tafsiran demikian dalam diri kita, betullah jalan kita. Dan kita mungkin berasa puas hati ya, ketika kita sakit, kita melakukan ibadat tak sempurna. Kita merasa senang hati. Kenapa? Sebab semasa kita sehat, kita buat dengan sungguh-sungguh, dengan sebaiknya, dan masa lapang kita pula ya kita tidak sia-siakan. Ya. Jadi bila datang masa sempit, ya, masa sukar buat kita, masa itu kita dah rasa ya tenteram. Apa sebabnya? Sebab masa lapang kita tidak sia-siakan. Jadi itulah yang dikatakan dalam hadis itu dua yang manusia boleh tertipu dengannya. Pertama ialah ketika dia sehat, ya. Yang kedua ketika dia ada masa lapang. Kedua ini boleh ya menipu manusia, ya. Sehingga lalai daripada mengingati Allah Ta'ala. Ya. Kadang kita segan kepada rasul-rasul ini, ya, macam mana amalan mereka. Begitu juga dengan Nabi kita lah, tak payah jauh, Nabi kita pun. Ya, kadang kita segan dengan ya, macam mana amalan Nabi kita.
Ya. Dia seorang yang begitu sibuk, ya, dalam kehidupannya. Apabila tak sibuk, ya, kalau istilah sekarang ni, ketua negara siapa? Perdana Menteri contohnya, ya. Seorang Perdana Menteri Nabi, ya, seorang Rasul Nabi. Segala sesuatu, ya, dipertanggungjawabkan kepada Nabi, ya. Kalau mereka punya bini satu, Nabi bini ramai, lagi besar tanggungjawabnya. Tapi lihat tak macam mana amalan Nabi. Ya, Nabi, dia boleh lagi bertahajud waktu malam. Ya, Nabi boleh melakukan ibadat-ibadat yang lain juga. Ya, walaupun dalam keadaan yang begitu dikatakan paling sibuk. Ya. Jadi artinya kita sebagai umatnya, kita merasa segan, ya, dengan, ya, diri kita. Kenapa? Ya, kenapa kita tak boleh, ya, nak melakukan, ya, sedikit sunnah dia yang, rasanya kita boleh lakukan, ya. Kenapa kita tak boleh buat, ya? Contohnya misal kata solat-solat sunat rawatib, kan? Nabi lakukan solat-solat sunat rawatib kalau dia tak musafir, dia lakukan, ya. Yang kita masa lapang pun kadang kita tak terbuat solat-solat rawatib ini yang mengiringi solat fardu, ya. Jadi begitulah, ya, kita merasa diri kita segan, ya, dengan amalan Rasul kita. Kita tak sibuk sangat macam Rasul, tapi tak boleh buat. Rasul yang begitu sibuk, ya. Sampai dikatakan solat tahajud wajib buat Rasul. Lagi kita segan. Solat tahajud wajib bagi Rasul, kita pun tak terbuat kadang, ya. Ini wajib bagi Rasul, tapi tidak wajib bagi umatnya, ya. Begitulah mengenai tentang, ya, hal, ya, rezeki yang boleh melalaikan kita, iaitu rezeki apa? Ketika sehat dan juga ketika kita lapar. Okey. Tak boleh, kita tak boleh katakan begitu. Sebab itu bahasa menyakitkan, ya, menyakitkan hati pesakit, ya. Jadi kita kenalah, ya, kita mana tak patut yang berkata macam tu. Kau ni banyak dosa, itu kau sakit. Kita jangan, kita kena perbaikilah. Kita kena perbaiki, ya. Jangan kita, yalah. Maknanya kita sebagai apa? Ya. Sebaiknya cakap je lah, sebenarnya Allah sayang, sebab itu Allah uji. Kita sakit ni kan ujian Allah, jadi Allah sayang kat kita. Kita cakaplah macam tu. Senangkan hati dia. Ya. Engkau ni baik sangat lah, tak ada berdosa. Tengok kan? Nampak sangat kan? Yang kedua, ya, kita tahu tak masa kita pula nanti kena. Kan? Kita kata orang tu sakit banyak dosa. Satu masa kita pula sakit. Ya, kena kat kita balik. Ya, kita bagi kata-kata yang menyenangkan hati dia. Ya. Kata yang memberi kesenangan hati dia pun itu satu ubat. Ya, ubat buat dia. Ubat apa? Ubat pengharapan buat dia. Ya. Kalau tak nak banyak apa, sebut je alhamdulillah, dia tuduh kita banyak dosa. Ya, alhamdulillah. Ya, mudah-mudahan Allah ampunkan dosaku. Ya. Betul. Ya. Sebab itu kita tak boleh nak menuduh macam tu. Bila orang tu sakit, kita kata, oh, tu dia banyak dosa, sebab itu dia sakit. Tak boleh lah. Ya. Jadi, maknanya dalam memberi kata-kata,
kepada orang yang sedang sakit ni kita tak boleh mengecil hatikan dia, ya, sampai mengecilkan hati dia. Ya, kita kena bagi kata-kata yang beri semangat, ya, harapan kepada dia, ya. Macam ada satu cerita seorang ulama menziarahi orang sakit. Ya, dia kata apa? Ya, sebenarnya saya takut terhadap diriku. Kata yang menziarah ni, ulama yang menziarahi orang sakit. Aku takut terhadap diriku. Kenapa? Sebab ya, saya dah 2 tahun lebih ya, tak pernah sakit. Ya, jadi ya, khawatir nanti ya, Tuhan tak sayang kat aku ni. Ya. Jadi sebenarnya kamu beruntung ni, Allah sayang kat kamu ni. Ya. Allah bagi ujian tu artinya Allah sayang kat kamu. Jadi saya sendiri khawatir dengan diri saya. Ya, sebab aku dah 2 tahun lebih tak sakit. Jadi bahasa-bahasa macam tu ya, menyenangkan hati kepada orang yang kita ziarahi. Ya. Baik, hadis 98. Siapa nak baca? Silakan buka mic. Yang buka ni. Sorry, Haini. Sorry, Haini. Mughirah bin Syu'bah. Muttafaq alaih. Tak apa, sampai situ ya. Sampai situ. Okey. Jadi ya, hadis ini ya, hadis yang terkenal biasa dibaca oleh ya mereka yang ya menggalakkan untuk beribadat. Ya. Jadi dalam hadis ini kalau nak diikutkan ya, Nabi SAW dia solat malam ataupun dikatakan sebagai solat apa? Qiyamul Lail. Maknanya mendirikan malam dengan solat tahajud dan witir. Ya. Jadi ya, sampai kaki beliau bengkak. Kenapa dikatakan bengkak? Sebab berdiri begitu lama. Seorang yang banyak hafalan Quran, bila dia solat tahajud, dia jadikan surah tu surah yang panjang. Ya. Kalau Nabi dia baca dalam satu rakaat tahajud, ya kita tak tahu entah surah Baqarah tu ya habis. Ya. Dalam satu rakaat ke, 2 rakaat ke, surah Baqarah habis. Rakaat kedua surah Ali Imran contoh. Ya. Jadi berdirinya lama tu, ya sehingga kakinya bengkak-bengkak. Ingat Nabi, ya tak macam manusia lain. Ya, rasa juga macam manusia lain. Ya. Kadang terlampau berdiri lama, kaki bengkak. Ya.
kena orang mengandung, ya. Kejajah bengkak kaki dia, ya. Tergantung lama dah bengkak, ya. Jadi Nabi, ya, kerana berdirinya lama tadi itulah pada rakaat-rakaatnya begitu lama berdiri, itu yang bengkak. Jadi Aisyah pun pelik kepada Rasul ni. Peliknya macam mana? Rasul kan seorang yang dikatakan oleh Allah Ta'ala sebagai, ya, ghafarallahu laka ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhir, macam surah Muhammad, ya. Surah Muhammad kan Allah mengatakan Allah ampuni Nabi, ya, dosa yang dahulu dan akan datang, ya. Allah ampuni dosa Nabi baik yang dahulu ataupun akan datang. Kenapalah kau nak susah-susah, ya, sampai bengkak-bengkak kaki nak solat, sedangkan Allah dah ampunimu, ya. Oh, kata Nabi, bolehkah aku menjadi seorang, tidakkah boleh aku menjadi seorang hamba yang sentiasa bersyukur, ya. Dia ingat kita ni dah dapat nikmat ni, contohnya kita dah senang, dah jadi orang kaya, dah boleh goyang kaki, contoh, ya. Jadi tak payahlah kita nak buat solat banyak-banyak, ya. Tak payah solat pun tak apa, sebab kita ni dah senang. Boleh ke macam tu, ya? Jadi jawapannya, jawablah seperti Nabi. Makin Allah bagi kesenangan kepada kita, kita makin jadi hamba yang berterima kasih. Bersyukur ni berterima kasih, ya, kepada Allah. Allah bagi rezeki kepada kita, ya, dengan kesempurnaan kehidupan kita. Ya, apa salahnya kalau kita berterima kasih kepada Allah? Itu maknanya jadi hamba yang bersyukur. Bukan maknanya bila Allah dah bagi nikmat kepada kita, wah, kita pun goyang kaki, kita lupakan Allah. Tak perlu kita nak buat ibadat sebab kita dah senang, ya. Itu yang teringat dulu orang-orang politik dulu, ya, orang politik dulu, bukan sekarang, dulu. Ya, bila dia dah di peringkat yang tinggi atau yang di atas sekali, ya, di peringkat yang di atas sekali, ya, dia dah tak solat lagi, ya, dia dah tak puasa lagi, ya, dia boleh minum arak, ya. Apa sebabnya? Sebab orang yang nak sujud, nak minta dengan Tuhan ni orang susah. Orang susah saja minta, kita dah tak susah lagi, dah senang, ya. Dah mendapat kesenangan, kita dah di puncak, ya. Dah mendapat kesenangan, jadi tak perlu kita nak susah-susah dengan, ya, nak bersolat, nak doa, ya. Jadi mereka boleh minum arak, ya. Mereka dah peringkat tertinggi, dah boleh minum arak, tak ada salah lagi, tak ada dosa lagi, dan tak perlu solat lagi. Sebab, ya, itu bahasa dia. Orang solat, orang sembahyang ni orang yang susah, kata dia. Orang yang minta-minta ni orang yang susah. Kita ni sekarang dah senang. Jangan ikut akidah yang sebegini. Ini akidah sesat dan menyongsangkan. Yang rugi besok kita di hadapan Allah Ta'ala, bukan mereka. Mereka dengan tanggungan mereka. Kita akan rugi mengikut mereka, ya. Jadi kita ikutlah hadis ni, bagaimana Nabi SAW seorang yang diberi kedudukan, ya, dan keampunan Allah Ta'ala, tapi dia makin, ya, mengabdikan diri kepada Tuhan, ya, sehingga dia menjawab kepada Aisyah, ya, tak bolehkah aku menjadi hamba yang bersyukur? Ya, itu bahasanya. Baik, kata asing, sambung. Kata asing, kosa kata asing. Kosa kata asing, syakura, dia sentiasa bersyukur, yakni orang yang banyak bersyukur, saya mengakui semua nikmat yang diberikan oleh Allah
Syukur adalah bahasa yang kita selalu sebut syukron. Ya, syukron itu adalah terima kasih. Ya. Jadi apa tanda terima kasih kita kepada Allah? Ucapan terima kasih itu alhamdulillah. Ya, itu adalah ucapan terima kasih kepada Allah. Dalam segi perbuatan terima kasih kita kepadanya, kita dengan melakukan solat, sujud kepadanya. Itu tanda kita berterima kasih. Sebab itu, ya, solat 5 waktu yang kita lakukan, itu tanda seseorang hamba Allah berterima kasih kepadanya. Daripada waktu subuh, Allah telah memberi kesempatan kehidupan sehingga waktu zuhur. Dia pun berterima kasih waktu zuhur. Daripada waktu zuhur sampai kehidupannya sampai waktu asar, dia ucapkan terima kasih lagi dengan perbuatan ya solatnya tadi. Begitulah sampailah kepada isya dan subuh. Berterusan dia mensyukuri nikmat yang Allah telah anugerahkan kepadanya dengan dia bersujud dan mengabdikan diri kepada Allah. Ya, itu adalah tanda ya kesyukuran kita kepada Allah. Bayangkan, kalau seorang itu dia tidak melakukan solat 5 waktu berterusan, ya, tergolong siapa orang ini? Tergolong orang yang tak berterima kasih dengan Allah Ta'ala yang telah memberikan nikmat sepanjang-panjangnya. Sepanjang-panjang kehidupannya, dia tak reti nak buat terima kasih. Padahal, ya, kalau orang berbudi kepada kita, bukan mainlah kita ya mengucapkan terima kasih kepada orang itu. Ya. Kita tak dapat nak bayar, tapi kita hanya sekadar dapat mengucapkan terima kasih buatnya. Ya, itu pun dah cukup memadai bagi mereka yang berbudi kepada kita. Ya, begitulah kalau kita balikkan kepada yang Maha Pencipta yang telah memberikan nikmat tidak putus-putus tanpa minta ya bayaran sedikit pun. Tapi ya kita sujudkan diri kepadanya. Ya, dengan melakukan solat yang diajarkan oleh Rasulnya. Itu tanda kita berterima kasih kepada yang Maha Pencipta. Itu pun kita tak buat. Kita tak nak. Itu dikatakan melampau kita. Manusia yang paling melampau. Ya. Tuhan bagi nikmat. Ya. Masa demi masa, hari demi hari, tahun demi tahun. Ya. Kita tidak mahu mengucapkan syukur kepadanya. Ya. Jadi, ya, umur yang kadang dibagi kesempatan, ia begitu lama. Pun tak nak sujud kepada Allah. Ya. Kalau kita ikutkan kenderaan ni, kenderaan ni ada jaminan. Kita beli kenderaan ni atau barang-barang elektrik ni ada jaminan. Kalau kenderaan tu, dia kadang ada jaminan sampai 5 tahun. Ya. Jaminan tu. Ya, jaminan tu biasanya kalau jaminan ni biasanya kenderaan tu tidak bawa ragam. Memang ya elok sampai waktu jaminan itu. Ya. Dan kita juga, ya sebagai manusia juga, ya kadang ikutkan umur tu ada juga jaminan dia. Ya, jadi jaminan kita ni, umur kita ni, jaminan hanya 40 tahun saja. Ya. Sebab itu Rasul diutus dalam umur 40 tahun. Ya. Lepas 40 tahun ke atas, itu tak ada jaminan lagi. Ya. Itu mulalah meragam sana, meragam sini. Ya. Kita punya badan dah mulalah meragam sana, meragam sini. Ya, makin lanjut lagi banyak ragam. Ya. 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 Ragam, kata Pak Hamka, kita kalau dah tu ragam yang paling ya, yang paling apa ni maknanya tak boleh nak dikawal, tak boleh kawal. Ya, iaitu ragam cepat, merajuk dan marah. Kata Pak Hamka. Makin tua akan ingat dua perkara tu. Merajuk merajuk dan marah tu itu penyakit ya. Bila dah terlanjut usia
Ya. Banyak suami. Siapa tu? Bye-bye tu. Merajuk. Itu Pak Amka kata ya. Penyakit kalau dah tua tu kena ingat tu. Itulah dia penyakit dia ya. Kuat merajuk ya, kuat marah ya. Hmm. Hmm. Ada pula lelaki yang merajuk, perempuan pun merajuk juga, sama je ya. Ada sifat merajuk ya. Ya. Tengok dengar tu. Dengar tu. Macam mana? Nak sambung lagi? Satu hadis lagi pendek ni. Siapa nak baca? Bagi orang lain pula baca. Hmm. Hmm. Dengar tu Kak Nun. Jangan merajuk. Tak buka. Datin sila lah nampaknya baca. Lagi? Kandungan hadis.
Ya. Baik ya. Salah satu daripada ajaran atau sunnah Rasul, iaitu pada 10 malam akhir Ramadan, ya, Nabi beriktikaf di masjid dan dia tidak balik. Ya, dia beribadat ya pada 10 hari akhir Ramadan. Itu di situ ya ada malam-malam yang disebut sebagai malam Qadar yang lebih baik daripada 1000 bulan. Hal ini sukar kita nak cari di tempat kita satu masjid yang benar-benar dia menggalakkan untuk diadakan orang beriktikaf 10 malam terakhir Ramadan. Ya, tapi kebanyakannya hanya sampai pukul 12 malam atau 12.30 malam tadarus, lepas tu balik. Okay. Yang benar-benar duduk tak balik selama 10 malam ni, ya, tu sukar nak cari di tempat kita. Ya. Sebenarnya itu adalah salah satu daripada ibadat yang diajarkan oleh Rasulullah SAW dalam sunnah-sunnah pada bulan Ramadan. Ya. Ya. Ya, maknanya tak balik rumah selama 10 hari. Selama 10 hari. 10 hari itu tak balik rumah. Ya, diceritakan dalam hadis, Rasul kan Masjid Nabawi itu kan sebelah rumah dia. Jadi Rasul tidak masuk ke dalam rumah, ya, kalau tidak ada kepentingan dia memang tidak masuk langsung. Ya, dan pernah dia bersandar di pintu sebelah rumah dia tu, sebelah masjid ada pintu untuk ke rumah dia. Dia sandarkan kepalanya, Aisyah sikatkan rambutnya. Ya. Jadi artinya memang tak balik pun. Ya, Rasul tak balik. Jadi nak menunjukkan bahawa itu salah satu ibadat. Ya, ibadat sunnah Rasul, iaitu iktikaf dalam masjid. Ya, selama 10 hari tak balik. Dan kalau ada isteri, contohnya ada isteri dan ada isteri-isteri lain juga yang sama-sama mengikuti, bolehlah join, maknanya di masjid itu ada grup lelaki, ada grup perempuan. Ya. Dan makan minum perlu diuruslah. Kalau seandainya si isteri tidak datang ke masjid, isteri boleh hantar makanan ke masjid untuk berikan kepada suami mereka. Ataupun zaman sekarang ni, ya, kita catering, ya, kita buat catering, suruh orang hantar ke makanan selama 10 hari, bayar pun boleh buat macam tu. Ya. Hantar, tapi ada tak grup yang memang benar-benar duduk selama 10 hari? Ya. Sebab kadang masalah dia kan selalu masjid tu dah pukul dah habis orang tadarus, orang balik kunci. Tak boleh duduk di masjid. Yang malam dikunci. Ya, dulu ada satu masa siang pun dikunci. Dan waktu ia dibuka. Sedih musafir-musafir nak buang air ke apa ke. Ya. Masjid dikunci. Ya. Ada itulah apa punca pencurian, sebab terlampau menghias. Ya.
menghias masjid. Tu. Jadi itu jadikan banyak kecurian. Baik tadi siang hari. Siang hari buat apa? Ya, siang hari maknanya lakukan seperti biasa, solat berjemaah, ya, kemudian baca Quran. Ya, kalau misal kata biasalah aktiviti biasa, sidai baju ke apa ke, basuh baju ke, ya. Biasalah aktiviti biasa tapi hanya di dalam masjid. Ya, di dalam kawasan masjid, tak keluar. Malam hari memang ada acara dia, solat maghrib, solat isyak, solat tarawih, ya. Tadarus, tapi tak mesti 10 hari itu tak tidur, salah ya. Mana ada tidur, mana dah solat, ada rehat, ada tidur, bukan artinya berjaga selama semalam tu salah. Ya, mana ada tidur dia, ya. Jadi ini adalah salah satu ibadat Rasul, ya, pada malam Ramadan. Tapi hal ini ia kurang, saya katakan tadi kurang sangat dan kurang jumpalah di tempat kita. Ya, kalau ada sudah tentu orang-orang pencen-pencen ni, ya, yang mana dia nak menambahkan amal, sudah tentu dia lebih senang. Ya, mereka akan duduk di masjid itu selama 10 hari. Ya. Tapi yang saya nampak hanya di masjid-masjid yang sekolah-sekolah pondok, macam di Kelantan, sekolah pondok tu dengan siap masjid sekali. Jadi orang-orang yang sekolah pondok tu 10 hari tu memang dia tekun di dalam masjid, ya. Dan di antaranya orang tua pun ada di sekolah pondok tu, ya, dia akan buatlah ibadat selama 10 hari itu, iktikaf 10 hari. Ini ada dalam Quran, ya. Bukan dalam hadis saja, dalam Al-Quran. Ya. Di dua-dua boleh, tapi cara ada grup. Ada grup. Mana kalau perempuan ada grup perempuan, lelaki ada grup lelaki. Ya. Artinya ibadat itu kita betul-betul dapat menekuni, ya, konsep merebut pahala 10 malam akhir itu. Mana kita tidak tertinggal untuk merebut fadilat atau kelebihan 10 malam itu, ya. Sebab pada 10 malam itu ada satu masa yang dikatakan penuh dengan keberkatan, iaitu Lailatul Qadar, ya. Baik, ya, sampai situ dulu untuk kuliah hari ini. Akan datang kita akan sambung lagi kepada hadis selanjutnya, yaitu hadis yang ke-100, ya, insyaAllah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim.